Terima kasih Yang Amat Tuan Menteri. Saya ada satu kenyataan hari ini berhubung dengan laporan yang panas hari ini. Dan dalam semua surat khabar ini pertama kali saya dapat liputan yang cukup baik daripada surat khabar for whatever reason. Jadi saya akan baca kenyataan ini ya. Laporan ini sebenarnya keluar daripada Malaysia Kini ya. Jadi pertama sekali saya ingin menegaskan tidak ada mesyuarat strategik parti. There's no any strategic meeting, party strategic meeting seperti mana yang dilaporkan. Okay. Apa yang didakwa sebagai mesyuarat strategik parti sebenarnya dah satu perjumpaan antara sekumpulan ahli-ahli PKR dengan pengerusi perhubungan negeri. Itu diri saya sendiri lah. Eh. Jadi perbincangan tidak rasmi ini berpusat kepada hal-hal parti dan juga perkara-perkara berkaitan persediaan menghadapi pilihan raya umum yang ke-13. Jadi tidak ada minit mesyuarat seperti yang dilaporkan. There is no minute of the meeting. Okay. Yang pasti perjumpaan ini telah dirakam dan kemudiannya dipostkan dalam blog anti Pakatan Rakyat dengan niat jahat, the evil intention, untuk pertama merosakkan jalinan kerjasama dan hubungan baik antara PKR dan DAP khususnya di negeri Pulau Pinang di ambang pilihan raya, terutama sekali ketika pilihan raya dikatakan semakin dekat. Okay, dan keduanya untuk mengeruhkan hubungan baik antara Yang Amat Ketua Menteri dengan saya sendiri. Okey, perkataan seperti sombong, angkuh dan tokong. I never say the word angkuh and sombong. I know how it come about. Dan tokong telah dipetik di luar konteks bertujuan untuk memberi gambaran yang buruk tentang hubungan antara PKR dan DAP, terutamanya sekali antara Ketua Menteri dan saya. So, sebagai contoh, saya mungkin sebut perkataan tokong, tapi bagi saya sebenarnya merujuk kepada sanjungan dan penghormatan yang tinggi yang diberikan oleh rakyat negeri Pulau Pinang kepada Ketua Menteri. Ya? Itu dia. I may be misunderstanding of the word tokong, tapi to me pengertian dia itu that's word bagi maksud saya itu ya. Jadi saya ulang sekali lagi ya, perkataan sombong dan angkuh itu tidak keluar daripada mulut saya. And I never bagi saya tak pernah anggap yang Ketua Menteri itu sombong dan angkuh. Ah, itu important yang saya nak sampaikan message-nya. Okey, saya ingin tegaskan laporan negatif ini tidak akan menjejaskan jalinan kerjasama yang baik antara PKR dan DAP. Begitu juga ianya tidak akan merosakkan perhubungan baik antara saya dengan Yang Amat Ketua Menteri Lim Guan Eng. Kerana yang pertama, saya kagum dengan kesungguhan dan kerja keras Ketua Menteri dalam usaha membawa kemajuan kepada negeri ini dan kebajikan serta kesejahteraan kehidupan rakyat negeri Pulau Pinang. Okay. Dan yang kedua, saya menyokong penuh visi ini dan yakin dengan kepimpinan, kebolehan serta keupayaan Yang Amat Ketua Menteri Lim Guan Eng dalam merealisasikan matlamat ini. Okay. Yang seterusnya, saya yakin kerjasama baik antara PKR dan DAP akan terus diperkukuhkan dan jalinan hubungan baik antara saya dengan Yang Amat Ketua Menteri akan terus menjadi lebih akrab. Dan saya berdoa kepada Allah SWT agar memberi perlindungan dan kekuatan kepada kami bagi meneruskan perjuangan demi rakyat. So that's two statement saya. Sama di antara semua dan parti-parti dan Pakatan Rakyat akan terus lebih kukuh dan lebih akrab. PKR dengan PAS, PKR dengan DAP. Di antara tiga-tiga parti yang penting di negeri Pulau Pinang. Okey. Baik, terima kasih. Never say that. I don't think. Tokong you did. Tokong I did. Yes, I did. Okay. Can you say that again, please?
Saya kata Tok Kong saya dah sebut. Sombong and angkuh. I don't think. Never stated at all. I don't think. You don't think you stated or you haven't stated? I haven't stated. Okay. So where did it come from, Datuk? I don't know. Sorry? I don't know. I just what I said. No, these things come out with the intention. What was the use of coming out with these things? It's a private conversation. It's in a party meeting. It's not a party meeting pun. It's a perjumpaan. So why this thing come out? Why pick up this time? So it's completely untrue, is it? No, it's not. Now, the word there is there, Tok Kong, yes, that's it. Sombong and no, I don't think. Completely untrue. Yeah, it's not true. Sombong and angkuh. Okay. So, Datuk, then will you still be probing the leak? So obviously it's not a leak, right? If they invented those words, then is it still a leak or not a leak? I don't know. I think it's a leak. Yeah. It is a leak. So you're still probing? Yeah, okay. You are still probing the leak? Yeah, we are. Okay, has there been any development? You think who is the culprit to leak this? I don't know. No, that's why people are true lah in saying that in politics and we do not know. kita berjabat tangan. Okay. No. I'm like that. Okay. You see? We have masih tegur lah. Masih tegur. Okay. Terima kasih lah semua. Yang depan. Okay.